Yang paling tinggi angkanya。公正党的署理主席拉菲兹昨天在福隆的一场讲座会上就有说，根据选民对于新盟所执政的雪兰莪、槟城和森美兰三州政府的满意度研究，预计说呢，新盟将会在州选继续的得到选民支持。拉菲兹是有表示啊，在西蒙执政的三州显示出很高的选民满意度，其中又以森美兰的数字是最高的。Saudara-saudari, saya nak sebut daripada enam buah negeri itu yang paling tinggi angka dia yang pengundi kata saya bersetuju dan berpuas hati dengan kerajaan negeri adalah negeri sembilan, saudara-saudari.Setakat Mei 2023 dan kita sedang menunggu angka Jun. Setakat Mei 2023 apabila soalan itu ditanyakan kepada pengundi-pengundi, 75% pengundi Negeri Sembilan menjawab mereka berpuas hati dengan kerajaan Negeri Sembilan yang ada sekarang, yang paling tinggi di seluruh negara di antara keenam-enam negeri.Jadi kita doakan supaya keadaan ini berterusan.